Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel saya, Muhammad Urfi. InsyaAllah dalam channel ini saya akan membicarakan tentang perkara-perkara yang bermanfaat dan positif. Buat siapa yang belum subscribe, anda dijemput untuk subscribe sebab saya dengar subscribe ni percuma saja. Kalau tidak percaya, anda cuba tekan button subscribe itu. Kena bayar ke tidak? Jadi hari ini saya akan membicarakan tentang satu tajuk yang diberi nama sebagai pasang surut kehidupan. Pernah tak dalam hidup kita merasakan kita ditimpa musibah, kita rasa down, kita tidak bermotivasi selepas kita kena marah dengan superior, ataupun kita terperangkap dalam konflik kehidupan yang kita merasakan buntu untuk mencari jalan keluar. Beberapa hari lepas, kawan sahabat HO saya PM dan memintakan nasihat. Jadi buat sahabat HO yang lain, video ini adalah untuk anda. Dalam hidup kita ini, kita akan merasakan gembira dan sedih. Itu adalah dua pola kehidupan yang pasti kita akan merasainya. Dan pastinya, perkara itu berlaku disebabkan ujian ataupun musibah yang diberikan oleh Allah SWT. Ujian dalam bahasa Arab disebut sebagai musibah. Dengan kata kunci musibah ini, marilah sama-sama kita menelusuri satu ayat Al-Quran dan satu hadis Nabi Muhammad SAW untuk sama-sama kita belajar bagaimana cara Allah ingin kita memandang musibah menurut kacamata Islam. Dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-22 dan 23, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Shadaqallahul azim. Allah sebut dalam ayat ini, ma asaba min musibatin, setiap apa yang menimpa di atas diri kita, fil ardi, di atas muka bumi ini, wala fi anfusikum, dan pada diri kita sendiri. Anfusikum di sini ulama menafsirkan adalah musibah berbentuk sakit, stres ataupun depression, juga mungkin kita boleh tafsirkan sebagai anfusikum di sini. Illa fi kitab, semuanya adalah yang tertulis di dalam kitab Allah, yakni di Lauh Mahfuz. Min qabli an nabra'aha, sejak mana kita belum lagi diciptakan. Inna zalika 'ala Allahi yasir, sesungguhnya perkara itu sangat mudah bagi Allah SWT. Kenapa Allah ciptakan musibah ini? Allah menjawab dalam ayat yang seterusnya, likai la ta'saw 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, supaya kita ni tidak terlalu sedih atas perkara yang menimpa, yang luput daripada diri kita, dan tidak terlalu gembira atas perkara yang nikmat yang diberi oleh Allah SWT. Dan ingat, Allah kata, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, dan Allah sangat-sangat tidak suka pada orang yang sombong lagi berbangga diri. Ayat yang cantik ini, Allah menerangkan guideline bagaimana kita berhadapan dengan musibah, yakni jangan terlalu sedih dan jangan terlalu gembira. Ulama merumuskan dua formula penting daripada ayat ini, iaitu sabar dan syukur. Sabar dan syukur inilah yang terdapat dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Rawahu Muslim. Nabi menyebut, sungguh ajaib urusan orang beriman. Setiap perkara yang berlaku dalam hidup dia adalah perkara kebaikan, dan benda ini tidak akan berlaku kepada seseorang pun melainkan kepada orang yang beriman, yakni sempurna keimanan. Ini adalah takhsis, perkhususan kepada orang beriman sahaja. Apabila diberikan, dia mendapat satu kegembiraan, dia bersyukur, maka itu adalah kebaikan untuk dia. Dan apabila dia ditimpa dengan kesusahan, dia bersabar, dan itu adalah kebaikan untuk dia.
hadis ini menunjukkan kita bahawasanya apa yang ingin Allah beri di sebalik musibah adalah pahala. Maka saya ingin merumuskan di sini ada 3 perkara yang perlu kita pandang musibah ini. Yang pertama, musibah ini adalah satu takdir yang tepat berlaku pada diri kita yang telah pun ditulis di Lauh Mahfuz. Perkara ini akan menyebabkan diri kita akan merasa lebih tenang dan redha dan tidak mengeluh tentang apa yang menimpa diri kita pada hari ini. Dan yang kedua, Allah mengajarkan guideline, garis panduan bagaimana cara nak berhadapan dengan musibah, iaitu dengan tidak terlalu sedih dan tidak terlalu gembira. Sebab bila kita terlalu sedih dan terlalu gembira, kita akan mendapat satu penyakit yang diberi nama sebagai bipolar disorder. Dan yang ketiga, tujuan Allah menciptakan musibah ini ada 2. Yang pertama, untuk melatih diri membina satu pendirian yang lebih kukuh. Walau apa pun berlaku dalam hidup kita ini, kita tenang, redha, bersabar dan bersyukur. Dan kita akan menjalani hidup kita seperti biasa. Yang kedua, Allah ingin mengajarkan kita bahawasanya Allah menggunakan musibah ini dengan bersamanya adalah pahala. Pahala yang melimpah ruah kepada kita dengan cara kita bersyukur dan bersabar. Maka cadangan solusi saya pada hari ini, kita perlu menghadapi musibah ini dengan syukur dan sabar. Bahagia itu pilihan, seperti yang disebut dalam Usrah Nurani di Hakim. Remote control itu adalah di tangan kita. Kita yang menentukan ingin suhu yang sejuk ataupun suhu yang tidak sejuk. Kita yang menentukan bagaimana cara kita ingin berhadapan dengan musibah yang berlaku dalam hidup kita. Kita nak syukur ataupun kita nak sabar. Yang kedua, kita perlu kembali kepada Allah SWT. Ustaz Hafizuddin ada berpesan, apabila diri manusia merasakan dirinya tersangat memerlukan motivasi saat ini, sesungguhnya pada waktu itu rohaninya memberi isyarat bahawa dirinya memerlukan Allah. Kita memerlukan Allah. Carilah Allah dalam solat kita. Carilah Allah dalam doa kita. Carilah Allah di dalam bacaan Al-Quran kita. Dan carilah Allah di dalam majlis ilmu kita. Maka itulah kehidupan kita. Ada masa kita down, ada masa kita motivated. Tidak salah untuk kita memilih to slow down the pace or to press the pause button. Sebab kita ni lemah. Namun jangan berhenti, teruskan berjalan. Kita perlu segera bangkit ke atas apa yang berlaku pada diri kita. Kerana perjalanan hidup ini adalah maraton yang panjang, yang akhirnya kita ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti apa yang Abang Hijaz sebut dalam lagunya yang berjudul Terimalah Aku. Terkedu aku pada sapaan memori lalu, mula menerjah di ruang fikiranku. Bayangan dosa silam mengusik hati, tanpa sempat ku bendungi lagi. Tapi bukan part ni yang saya nak fokus. Saya nak fokus chorus dia. Sekian lama aku meniti bara dunia, mencari segenggam rahmat sinaran iman. Di celah tadahan doa, jua amalan diri, agar hidup matiku hanyalah untukmu. Sangat menarik lirik ni. Sekian lama aku meniti bara dunia. Kita dah hidup lama di atas dunia ini. Untuk apa? Mencari segenggam rahmat sinaran iman. Untuk mencari rahmat dan redha Allah SWT. Dengan cara macam mana? Di celahan tadahan doa, dengan cara kita berdoa pada Allah, jua amalan diri, dan juga kita beramal dengan bersungguh-sungguh, agar hidup matiku hanyalah untukmu ya Allah. Setakat itu daripada saya. Sekiranya ada kesalahan dan kesilapan dalam penyampaian saya mohon kepada para alim ulama, para asatizah untuk menegur saya. Dan kepada sahabat-sahabat sekalian, sekiranya anda merasakan video ini tidak sampai mesej, anda boleh komen di ruang komen di bawah.
Kerana sesungguhnya saya struggle untuk bercakap dalam bahasa bangku. Kalau kau kecek Kelantan, takut demo tak faham pula. Okey, setakat itu daripada saya. Sekiranya anda merasakan video ini menarik, boleh like, komen, subscribe dan sebarkan kepada sahabat yang lain. Mudah-mudahan orang lain juga mendapat positivity yang cuba kita sampaikan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.